Taala. Apa Israr? Israr artinya tetap mengerjakan maksiat dan adalah sebab bagi Israr. Ha, dia bagi tahu pula apa sebab yang kita duk Israr duk ulang-ulang buat dosa maksiat ni? Dan adalah sebab bagi Israr itu lima perkara. Ha, lima perkara sebab kita duk Israr duk ulang-ulang tetap di atas maksiat ni. Pertama yang pertama bahawasanya siksa yang dijanjikan itu bertangguh Ha, sebab kita duk ulang-ulang lagi maksiat, kita duk tangguh-tangguh lagi taubat ni kerana apa? Seksa hak kena hak duk tunggu nak menimpa kita itu bertangguh. Bila? Akhirat nanti. Ha, kalau kata Allah Taala kata mu buat dosa hari ni, esok hari Ahad nanti kamu kena azab. Ha, barulah gapara semua. Tapi Allah Taala kata yaumul qiyamah. Hari kiamat nanti Allah bagi azab. Jadi seksa dan azab itu bertangguh. Bila seksa dan azab itu bertangguh, maka taubat kita juga bertangguh. Ha, kita israr kekal di atas maksiat. Maka dia kata bahawasanya seksa yang dijanjikan itu bertangguh. Dan tabiat manusia ni. Tabiat manusia itu bermudah-mudah ia-ia manusia dengan barang yang tiada tunai. Maka ubatnya. Ha. Karena tabiat manusia ni barang yang Barang hak bertangguh ni dia jadi bertangguh lah. Kan? Barang hak bertangguh. Tapi ah, manusia dia suka sambil lewa, relax dulu. Ujung-ujung, last minute. Baru dia bersungguh. Ha, kata kalau barang tunai barulah dia bersungguh. Kan? Tengok kerajaan dia, dia compound kita, saman kita. And, transport, motosikal, kereta ke apa saja, parking ke. Kan? Jadi... Kerajaan kata hujung tahun ni aku akan kami akan buat apa? Diskaun 50% dan ataupun 70%. Maka kita sambil lewa relax ya. Bukan barang tunai. Kalau barang tunai baru sungguh. Oh ni hujung tahun. tunggu November nanti Tiba-tiba terlepas. Tunggu hujung tahun pula. <laughs> Makin berganda. Tapi kalau kerajaan kata ah ha, hujung bulan ni. Ha barulah berserabut semua kan. Barulah menggelabah semua. Tapi manusia macam tu. Begitu juga azab seksa Allah ni nah, Allah janji bukan dunia ni. Kenapa al yauma amalun wala hisab? Dunia ni bukan tempat hisab. Tempat kita beramal. Ghadan hisab kata Sayyidina Ali esoknya mak ini akhirat nanti adalah hari hisab. Hari yang Allah bagi seksaan. So yang ni dalam neraka nanti. Malah dalam kubur dah bermula seksaan Allah Taala. Jadi kita anggap kubur ni jauh lagi. Jadi kubur ni pun yang tertangguh pada pendapat kita maka menyebabkan itulah kita berlengah-lengah dalam bertaubat kepada Allah taala. Hmm tu dia. Dan tabiat manusia itu bermudah-mudah ia ia manusia dengan barang yang tiada tunai. Maka ubatnya, apa ubatnya? Apa solutionnya? Apa penawarnya? Kita ni penawar bagi hati kan? Apa penawar dia? Maka ubat dan penawarnya bahawa berfikir ia. Ha, ubat pertama kita kena fikir. Kita kena pujuk diri kita ni. Pikir ia, ia manusia yang lengah-lengah untuk bertawabat tadi. Supaya mengetahui ia, ia manusia tadi. Akan bahawasanya tiap-tiap barang yang akan datang itu hampir ia. Kita kena fikir, kita kena pujuk diri kita bahawa setiap benda yang nak mari ni, dia sebenarnya dekat. And apa yang nak mari? Ma'atin dia panggil. Benda yang nak datang ni, tua kita. Kalau dah tua, mati kita. Nah, kalau dah mati eh, Mahsyar kita Setiap benda-benda yang -benda nak mari Ini sebenarnya dekat Hampir Apa yang jauhnya dia ulah nanti nah, Jadi setiap benda yang Akan datang Itu hampir ia Dan yang jauh itu Barang yang tiada datang Yang jauh sebenarnya Barang yang tak datang Itu jauhnya Barang yang tak dapat kepada kita Kan Itu yang jauh sebenarnya Haa hmm seperti yang telah lalu. Apa? Seperti barang yang telah lalu. Semalam. Hak terlepas dah semalam. Dapat hari ni? Tak dapat dah. Eh, barang yang telah lepas. Ma qad salaf. Ma ma madha apa yang telah berlalu itu itulah barang jauhnya sebab terlepas daripada tangan kita. Barang hak akan datang, hak nak mari ni, dia bukan hampir, dia jauh sebenarnya. Hmm. Barang yang akan datang itu hampir ia. Bukan, barang yang akan datang itu sebenarnya hampir dekat dan yang jauh itu barang yang tiada datang hok tak mari terus itu hok jauhnya seperti yang telah lalu yakni seperti barang yang telah berlalu hok semalam hok tahun lepas dia terlepas daripada tangan kita hok tu hok jauhnya dan bahawa dan bahawa manusia itu lebih hampir ia-ia manusia kepada seseorang daripada tali sepatunya bahawa mati itu dan bahawasanya mati itu lebih hampir lebih dekat ia ia mati kepada seseorang daripada tali sepatunya. Ha, tali kasut kita ni kita rasa dekat dah. Tapi kalau mati mari tak dah dah. Tali duduk berjalan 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 tali kasut tertanggal. Ha, baru nak duduk nak ikat tali kasut mari malikil maut go out selalu dah. Ha, dekat malikil maut lagi dengan tali sepatu kita itu maksud dia. Ha, sebab tu para sahabat mereka tidak yakin terhadap kehidupan dunia ni mereka kata bila mana aku memandang matahari keluar di pagi hari aku tak yakin aku dapat melihat kembali matahari ha, tenggelam di tempatnya setengah sahabat kata bila aku bagi salam lepas mayang sebelah kanan aku tak yakin pun bahawa aku ada kekuatan untuk bagi salam sebelah kiri maksudnya malikil maut boleh mari jemput bila-bila tak sempat nak bagi salam pun yang kita ni berangan-angan berjela-jela. Ha, Seolah-olah akan hidup seribu tahun lagi. Seolah-olah malikil maut ni cuti untuk kita. Kan? Ha, jadi kematian kita ini lebih dekat daripada tali sepatu. Dan tiada mengetahui ia, ia manusia tadi. Yang israr tadi. Adakah hari ini akhir umurnya? Ada siapa tahu ini akhir ngelah dah ni yang kita dengar ni. Mari dengan ustaz ngajar ni penawar bagi hati ni lah untuk saya. Ada sahus ni? Bangkat tangan lah. Ataupun saya sendiri, dia tahu tak saya ni mengaji Allah dah ni. Ha, mengajar pada tuan-tuan ni. Ha, berkongsi kitab apa itu penawar bagi hati. Tak ada seorang yang tahu. Ha, kalau tahu mudah lah. Ha, masalah kita tak tahu. Dan tiada mengetahui ia-ia manusia adakah hari ini akhir umurnya. Tak ada siapa tahu pun. Haan. Tak ada siapa tahu. Kalau kita tahu tak ada lah kita nak berapa ni berseronok-seronok, bermewah-mewah, mengikut awal nafsu kita ke sana ke sini seolah-olah kita tak mati sebab kita tak tahu. Tapi kalau kita tahu, tak berani keluar rumah. Ha, tak berani tasbih, duduk semayang, duduk apa ni, merayu pada Allah Ta'ala. Seperti mana orang yang kena penyakit-penyakit yang berbahaya, kanser dan sebagainya kan. Doktor kata dua bulan lagi, dua bulan. Doktor tunggu dua bulan, lepas dua bulan, tiga bulan. Lepas kata dua tahun tak mati-mati lagi. Kan? Setengahnya. Jadi tak ada siapa tahu. Jangan kita mengambil risiko perkara yang kita tak tahu. Hari ini kita buat kerja seolah-olah kita tahu. Kan? Sepuluh tahun lagi, lima puluh tahun lagi aku akan mati. Itu masalah kita. Kemudian. Kemudian berfikir ia. Ya, fikir lagi. Dia kena pujuk lagi hati dia. Kemudian berfikir ia-ia manusia tadi betapa penat ia bekerja seperti kerja sawah misalnya. Seperti kerja sawah kerana takut ketiadaan makanan pada tahun hadapan. orang yang bekerja penat ke hulu ke hili, pagi balik petang petang balik malam malam balik pagi pergi lagi. Kan? Ada setengah orang dia panggil workaholic, kan? Ah ha, berpenat dalam kerjaan dia. Kalau zaman dulu konteks zaman dulu kerja sawah, berpenat-penat kenapa takut apa tu? Kerana takut keadaan makanan pada tahun hadapan. Ya ha, dia bimbang takut masa-masa akan datang ni tak ada duit, tak ada hasil, tak ada duit. Ah ha, dalam konteks kita ni takut waktu tua nanti, ah ha, takut waktu pencen nanti tak ada makanan nak makan, nak hidup lama lagi. Takut hari tua maka kita berpenat lelah pada hari ini. Ah ha, itu masuk dia. Seperti kerja sawah kerana takut ketiadaan makanan pada tahun hadapan. Maka seperti menanggung ia akan penat bekerja kerana hendak melepaskan lapar tahun di muka. Seperti itu. Tahun di muka mana tahun hadapan. Jadi bila mana orang tu tahu kan, bahawa kalau dia tak bersungguh berpenat lelah pada tahun ini, pada tahun dia muda ni, pada tahun dia tengah gaji sedap ni, kalau dia tak bersungguh-sungguh dalam kerja dia, tak pernah lelah, maka dia tak akan menang, dia akan menanggung lapar pada hari tua nanti. Dalam konteks sawah tadi, dia tahu kalau dia tak bersungguh, maka tak boleh makan. Ha, dia setahun sekali kan menuai, dia jual padi, dia setahun sekali. Kalau aku tak bersungguh tahun ni, tahun depan tak boleh makanlah aku, anak isteri aku, orang rumah aku. Maka dia sanggup menelan segala penat lelah tadi. Kenapa? Demi untuk kesejahteraan masa depan. Jadi begitu juga dia nak bagi tahu ni. Ha, kenapa? Maka seperti menanggung ia akan penat bekerja. Ha, kerana takut ketiadaan makan pada tahun hadapan, maka seperti menanggung ia akan penat bekerja kerana hendak melepaskan lapar tahun di muka yang ini tahun di akan datang. Seperti itu menyegerakan ia, ia orang bekerja tadi akan taubat. Ha, seperti itu menyegerakan ia ia manusia tadi akan taubat kerana kerana apa? Kerana untuk melepaskan seksa pada masa yang akan datang. Kan tadi kata penghalangnya sebab apa benda ni bukan tunai kan? Benda ha, benda seksa ni bukan tunai, benda seksa ni benda benda tangguh. Maka kita kena fikir macam ni, walaupun benda tangguh kan? Seperti mana kita kerja penat hari ni untuk melepaskan diri daripada lapar hari esok. Kita terpaksa korban segala-galanya, menanggung kesusahan, mujahadah dan sebagainya. Begitu juga. Ha, baik kita bertobat hari ini. Ha, baik kita menanggung kesusahan hari ini. Ha, walaupun siksa Allah Ta'ala nanti akan datang pada yaumul Mahsyar, pada dalam alam kubur nanti. Sekarang kita berpenat dengan bertobat kepada Allah Ta'ala. Sekarang kita mujahadah dengan ikut taat perintah Allah, sunnah Nabi Besar Muhammad SAW, supaya kita terlepas daripada azab dan seksa pada hari yang akan datang yakni yaumul qiyamah. Boleh ya? Ha, itu masuk dia. Kita kena fikir lagu tu. Ha, bukan fikir ah oh, lambat lagi nak mati, lambat lagi nak masuk kubur. Ha, letihlah buat ha, buat maksiat atas dunia ni. Kita kena fikir lagu tu. Kita kena berpenak lelah sekarang ni supaya bila tiba hari yang dijanjikan kita dah berlepas diri segala siksa dan azab Allah Subhanahu Wa Ta'ala mungkin insya-Allah. Hmm. Kerana lapar itu pun bertangguh juga. Ha, lapar yang tahun depan tu kalau kontak orang sawah tadi lapar tu lapar tahun depan tahun ni banyak makanan lagi. Tapi kenapa kita masih boleh menanggung segala kepenatan hari ini demi mengelakkan lapar pada tahun hadapan. Hmm. Kerana lapar itu juga pun bertangguh juga. Dan siksa api neraka lebih pedih daripada lapar itu. Ha, kalau kamu sanggup nak melepaskan diri daripada lapar kerana pedihnya lapar, ketahuilah bahawa seksa api neraka itu lebih